Beberapa minggu sebelum kejadian, budak ni adalah pelajar kriminologi. Jadi dia mula tanya pensyarah dia benda pelik. Macam mana nak lepas kalau bunuh orang, DNA boleh tahan berapa lama dekat tempat kejadian. Bila dengar soalan-soalan pelik macam tu, pensyarah dia sempat tanya dengan nada serius. Awak ni ada niat nak buat sesuatu ke? Tapi siapa sangka benda tu bukan gurauan langsung. Ramai orang belajar kriminologi ni sebab minat nak faham sistem, nak jadi penyiasat Tapi yang ni lain macam sikit Dia belajar semua tu tapi lepas tu dia sendiri cipta jenayah yang buat semua orang tergamam Kes ni baru je berlaku tahun lepas dan sekarang suspek dah dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup Tapi persoalan paling besar bukan sekadar kenapa dia bunuh Tapi kenapa dia pilih untuk buat semua tu dengan sengaja Nassim saat ni bukan jenis pelajar yang menonjol sangat Umur dia masa tu baru 20 tahun, masih muda, tengah belajar dekat University of Greenwich dalam jurusan Kriminologi Subjek yang bukan biasa-biasa sebab dia fokus pada dunia jenayah sistem kehakiman, cara siasatan polis dan psikologi penjenayah Kalau tengok dia ni dari luar, tak nampak langsung ada benda pelik. Dia tenang, nampak macam pelajar biasa. Tak pernah pun buat hal besar tak pernah masuk senarai budak bermasalah Penyara dia pun tak ada apa-apa komen buruk. Kawan-kawan pun ramai yang kata dia pendiam tapi bukan jenis pelik Senang cerita, tak ada siapa sangka apa-apa pasal dia lah. Tapi bila masuk beberapa minggu sebelum kejadian baru ada benda yang mula berubah sikit demi sikit. Perubahan tu tak besar tapi cukup buat untuk orang yang perasan rasa lain macam. Jadi Nasim mula tanya soalan-soalan pelik dalam kelas. Soalan yang bukan jenis nak faham topik tapi lebih kepada macam mana nak buat sesuatu jenayah tanpa kantoi. Dia mula tanya tentang kes bunuh dalam keadaan mempertahankan diri. Dia tanya berapa lama DNA boleh kekal dekat tempat kejadian sebelum hilang. Dia tanya lagi apa celah undang-undang yang boleh digunakan untuk lepas daripada sesatan polis. Mula-mula pensyarah Sarah dianggap itu cuma minat budak yang suka subjek. Biasalah ada je pelajar yang nak tahu lebih kan. Tapi bila soalan tu makin teknikal, makin spesifik, makin ke arah macam mana nak lepas daripada hukuman, baru rasa pelik tu datang. Sampailah satu hari, Insyara dia sendiri tanya secara serius. Awak tak dirancang nak bunuh sesiapa kan? Tapi waktu tu, Nasin tak jawab apa-apa. Dia cuma diam, tak gelak, tak balas, tak buat muka pun. Dan dekat situ, sebenarnya ada satu isyarat senyap yang orang tak sedar. Sebab bila benda dah jadi, bila semua orang tahu apa sebenarnya soalan berlaku barulah diorang perasan semua soalan tu bukan soalan main-main bukan sekadar budak minat topik jenayah dan pada malam 24 Mei 2024 tu lah segalanya terbongkar apa yang orang ingat cuma minat dia dalam subjek rupa-rupa benda tu semuanya dah lama dia plan dan lepas malam tu semua yang kena dia terus terdiam tak sangka langsung budak yang diorang ingat biasa-biasa ni sanggup buat benda macam tu kejadian ni berlaku dekat pantai Bonnet masa tu cuaca elok angin laut sejuk-sejuk ombak pun perlahan je dekat satu sudut pantai dua orang wanita tengah duduk santai. Jadi antaranya, Amy Gray, umur 34 tahun dan Liam Miles, 38 tahun dah lama kenal, kawan baik. Malam tu, orang lepak tepi pantai sambil borak-borak, tenangkan fikiran lah. Tak ada orang lain, cuma orang berdua dan bunyi laut. So, sana dekat sana memang damai sangat. Tapi apa yang jadi lepas tu, terus ubah segalanya tiba-tiba datang seorang lelaki jalan seorang-sorang menuju ke arah dorang dia tak nampak mencurigakan muka tenang cara jalan pun biasa je lelaki tu adalah Hana Saadi tapi masa tu dorang berdua tak kenal pun siapa dia bila dia sampai dia duduk dekat sikit dan mula berbual mula-mula sembang biasa tanya soalan ringan tapi makin lama Cara dia sembang Makin pelik Nada dia berubah Muka dia makin tegang Dan tanpa sebarang amaran Dalam sekali mata je Dia serang emigre Tikam berkali-kali Tikaman tu kuat Dan bertubi-tubi Tak sempat nak lari Tak sempat nak jerit Semua tu Berlaku terlalu pantas Lian Yang tengok masa tu Tegam Tapi naluri dia kuat Dia bangun dan cuba lari Tapi belum sempat jauh nasing kejar dia pula So korang bayangkan Lian kena tikam Sebanyak 20 kali Tikaman tu kena dekat dada Belakang Sampai paru-paru dia tercedera Dia jatuh tapi masih hidup dengan sisa tenaga yang tinggal dia merangkak dan jerit minta tolong suara dia kuat cukup untuk buat orang dekat kawasan berhampiran dengar so nasib menyebelah Hillian dia diselamatkan dan dibawa ke hospital kedera dia memang parah tapi nyawa dia masih panjang tapi Amy tak sempat dia mati dekat tempat kejadian atas pasir dalam gelap malam dengan tikaman bertubi-tubi dari lelaki yang langsung dia tak kenal bila polis sampai dekat lokasi tak lama lepas dapat panggilan kecemasan masa tu pantai dah mula kecoh orang ramai berkumpul tengok apa yang jadi. Maya Amy masih dekat situ tak dialih lagi. Lien Dia pula tengah dibawa ke hospital dalam keadaan yang memang kritikal. Bila polis tengok keadaan tempat kejadian, diorang terus tahu ini bukan kes jenayah biasa. Lepas diorang mula siasatan, ada satu benda yang betul-betul tarik perhatian diorang. Dari cara serangan tu nampak terlampau rapi. Cara tikaman tu masa bila kejadian berlaku, lokasi tempat kejadian semua tu macam dah dipilih awal-awal. Tak nampak langsung macam kes spontan. Tak ada barang hilang, tak ada kesan gaduh panjang. Semua berlaku dengan cepat, senyap dan sangat bersih lah. Jadi polis pun mula cek rakaman CCTV dekat kawasan sekitar pantai termasuk jalan-jalan yang berdekatan dan dari situ diorang nampak seorang lelaki jalan seorang-seorang keluar dari kawasan pantai lepas waktu kejadian. Gaya dia tenang, langsung tak nampak panik tapi bila diorang perhati betul-betul, tarik semua jejak dia dan bandingkan info, nama Nasin Saadi pun muncul. Polis pun terus siasat latar belakang dia. Rupanya Nasin ada sewa satu bilik hotel tak jauh pun dari lokasi kejadian. Bila polis geledah bilik tu, terus dapat beberapa bukti yang kuatkan lagi syakwasan ke dorang Dalam bilik tu, dorang jumpa baju yang ada kesan darah. Lepas tu jumpa pisau yang polis percaya dia gunakan masa serangan dekat pantai tu. Tapi benda yang paling buat semua orang meremang bila polis buka telefon Nasin dan tengok apa yang dia cari sebelum kejadian, dia ada cari info pasal filem The Strangers. Filem tu pasal satu pembunuhan rawak yang berlaku waktu malam dekat rumah Sony. Dia juga ada cari info pasal satu kes pembunuhan besar yang tengah viral dekat UK masa tu. Dia search lokasi Bonnet, dicari hotel yang tak ada CCTV dan boleh bayar guna tunai. Dan yang paling pelik, dia buat kajian pasal jenis-jenis pisau, kesan luka tikaman dan trauma yang dialami mangsa. Semua info yang dikumpul tu nampak macam persiapan yang teliti bukan saja-saja cari. Semua ni jelas tunjuk satu benda. Ini bukan kes orang hilang akal tiba-tiba mengamuk. Ini satu pembunuhan yang dah dirancang dari awal. Setiap langkah disusun cantik-cantik macam dia tengah buat eksperimen tapi eksperimen dia libatkan nyawa orang. Dan lepas semua bukti tu muncul, tak ada siapa ragu lagi Nasin Saadi memang perancang utama pembunuhan malam tu. Masa pembicaraan berjalan, pihak pendakwa buka cerita yang buat semua orang dalam mahkamah terus terdiam. Diorang kata, Nasim buat semua ni bukan sebab marah, bukan sebab dia kenal mangsa, tapi sebab dia memang tak taksub tak sup dengan pembunuhan. Dia nak rasa sendiri apa jadi bila seseorang betul-betul ambil nyawa orang lain. Bukan sebab tekanan emosi, tapi sebab dia nak tahu apa yang berlaku bila benda yang dia belajar tu jadi kenyataan. Kes ni bukan jenayah sebab dendam atau kemarahan, tapi lebih kepada satu tindakan yang dianggap macam eksperimen. Nasim ni memang pelajar kriminologi. Dia belajar pasal undang-undang pasal cara siasatan polis dan pasal sistem mahkamah. Tapi malam tu dia sendiri buat benda yang sepatutnya dia pelajari untuk elak. Dan benda ni bukan spontan, sebelum kejadian dia siap cari benda-benda pelik dekat internet. Jadi antara yang dia cari dekat internet tu boleh ke seseorang ditangkap kalau tak ada cap jari? Dan berapa lama darah boleh hilang dari senjata? Benda-benda yang dia cari tu jelas tunjuk yang dia dah fikir sembunyi dari awal. Tapi mangsa dalam kes ni bukan sekadar watak dalam kajian, diorang adalah manusia sebenar. Ada keluarga, ada kehidupan sendiri dan tindakan Nasin tu musnahkan seluruh hidup orang. Awal tahun 2025, Nasin Saadi disabitkan bersalah, hakim jatuhkan hukuman penjara seumur hidup tapi dia cuma boleh mohon parol lepas 39 tahun dan 65 hari. Maksudnya, dia akan habiskan separuh hidup dalam penjara kalau panjang umur lagi lah. Hakim kata ini bukan kes bunuh ikut emosi tapi pembunuhan yang dah dirancang siap-siap. Dia tahu apa dia buat dan dia buat semua tu dengan tenang. Sampai hari ni, ramai orang masih tak boleh hadang. Budak yang belajar pasal jenayah, rupa-rupa punya tengah rancang jenayah dia sendiri Dekat channel Kim ni, dah banyak kes pelik dan misteri yang Kim dah kupas daripada pembunuhan kejam, orang hilang secara tiba-tiba sampai lah kes yang tak masuk akal langsung. Kalau korang rasa kes Nasin saat ini dah cukup gila, percayalah ada lagi kes yang lain mungkin buat korang lagi tak boleh tidur malam. So, jangan lupa scroll dan tengok video-video yang lain. Setiap satu ada cerita, ada teka-teki dan mungkin jawapan yang korang sendiri tak sangka lah. Dan jangan lupa juga untuk like, share dan subscribe channel Kim. Dan terima kasih sebab tengok video Kim. Jumpa lagi dalam kes seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum. Good. Cool.